What's up, G? So today 16 September, yang mana hari ni adalah Hari Malaysia, yang mana kita nak keluar, kita nak buat double or nothing, yang mana ada macam social experiment sikit. So kita nak cari orang-orang awam, kita nak teka dia, maksudnya kita nak tahu dia ni orang-orang Malaysia ataupun tak. Alright, so kalau tekaan dia betul, dia akan dapat hadiah. Kemungkinan besar kita nak pergi Sunway dulu. Kita nak tengok orang-orang kat sana, diorang sporting ke tak, diorang boleh jawab ke tak. So boleh gerak kot? Boleh. Boleh, alright, let's go. So kita dah pun sampai dekat Sunway Pyramid. So kita dah tak sabar dah nak terjah orang-orang Malaysia ni. Kita nak tengok orang-orang Malaysia ni bijak ke tak bijak tentang Malaysia ni, alright? So let's go. Hai geng, assalamualaikum. Salam. Mana, mana? Tahu tak hari ni hari apa? Kan, Hari Malaysia. Hari Malaysia. So, hari ni Hari Malaysia betul tak? Yes. So, kita akan tanya soalan-soalan yang berkenaan dengan Malaysia lah. Boleh eh? Kalau abang teka betul, kita bagi hadiah. Boleh? Ha, hadiah dia berbentuk wang tunai, ada ada macam-macam amount. Okey. Apakah makanan paling popular dekat Malaysia? Nasi lemak. Yakin eh, nasi lemak? Alright guys, so jawapan dia adalah betul. So, di manakah terletaknya ibu negara Malaysia? Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, abang yakin jawapan abang? Alright, so jawapan dia betul. Alright, jawapan dia betul guys. Siapakah ketua negara Malaysia? Ha, selama abang hidup, ha, apa yang abang tahu tentang Malaysia ni, siapakah ketua negara Malaysia bang? Ketua negara Malaysia? Ya. Yeah. Abang jawab je apa-apa abang nak jawab. Abang pun tak tahu? Ya. Alright. Siapakah ketua negara Malaysia? Sultan Agong. Sultan atau Agung? Agung. Confirm Agung eh? Confirm. Okey kak, jawapan akak sangat tepat, iaitu Agung. Alright. Okey, mantap. Abang boleh tunjuk dekat sana abang dapat berapa? Alright, tahniah abang. Alright, akak ni dapat RM20 kak. Abang ni tahniah, dia dah menang RM5. Alright, so sekarang ni bang, saya rasa RM5 ni tak cukup untuk abang. So why not kita doublekan lagi. Kalau abang jawab betul, abang dapat double. Tapi kalau abang jawab tak betul, RM5 ni pun dikira burn. Gentle ke tak gentle? So kira abang nak doublekan lah. Dia masih lagi melibatkan Malaysia lah. Okay, boleh lah. Boleh eh. So kita masuk dekat peribahasa. Okay. Okay. Alang-alang menyeluk pekasam, biar sampai ke pangkal lengan. Maksud dia apa? Maksudnya bila kita dah buat sesuatu tu, biar sampai habis. Buang yang keruh, ambil yang jernih. Maksud dia apa? Tak tepat tak apa, hampir-hampir pun kita boleh terima. Buang yang keruh, ambil yang jernih. Kalau salah kira burn, kalau betul abang dapat lagi 50. Tak tahulah. Confirm. Bagi je contoh apa-apa. Kalau saya rasa macam hampir tepat, saya kira terima je. Buang yang keruh, ambil yang jernih. Tak pasti. Tak belajar lagi. Tak belajar lagi. Sampai tak nak try lah. Air dicincang tidak akan putus. Maksud dia apa bang? Silaturahim tak akan putus. Adik-beradik. Hubungan adik-beradik. Hubungan adik-beradik yang kalau bergaduh pun tak, dia tak akan putus. Jawapan dia kurang tepat tapi saya boleh terima lah. So abang pun dapat lagi hadiah. Abang ni paling mantap lah. So abang ni kira didoublekan. Abang ni dapat RM10 bang. Alright, tahniah abang. Alright, jawapan akak kurang tepat tapi saya still boleh terima. Mantap, akak ni dapat lagi gandaan iaitu RM40 guys. Mantap. Okay. Terima kasih kak. Bye. By the way, selamat Hari Malaysia kak eh. Hari Malaysia. Alright. Hey guys, alhamdulillah satu part dekat Sunway Pyramid kita dah settle. So kita decide untuk pergi tempat lain pula lepas ni. So kita try terjah tempat-tempat lain pula. Let's go guys. Guys, sekarang kita dekat Pasar Raya Matahari Mall. So kita nak terjah dekat bahagian-bahagian Pasar Raya pula. Right, let's go, kita terjah orang tu. Good afternoon. Okay, first thing first, saya daripada Gongka. So, you tahu tak hari ni hari apa? Hari Sabtu. Ya, yeah, and then selain daripada tu, hari ni hari apa? Hari Malaysia. Hari Malaysia, mantap. Okay, so dekat sini kita ada satu game yang mana I bagi you satu soalan. Kalau betul, I bagi you hadiah. Okay. Boleh? Boleh. Okay, so soalan ni dia berkenaan dengan Malaysia lah. Apakah puncak tertinggi di Malaysia? Tertinggi. Ya. Kamera. Dia gunung lah, maksudnya dia gunung lah. Genting.
You yakin genting? Oh, Malaysia. Oh, Malaysia, ya? Ya. Dekat Sabah sana. Dia Gunung Kota Kinabalu. Gunung Kota Kinabalu? Alright guys, so jawapan dia sangat betul. Cumanya bos ni dia tambah kota depan. Tapi kita boleh still accept. Alright, so dekat tangan I ni, you ada 4 jenis sampul. Dekat dalam ni ada banyak hadiah lah. So you just pilih je mana yang you nak. Okay, you nak yang tu eh. Alright, so kita buka tengok apa you dapat. Okay guys, abang ni dia dapat RM10. So sekarang ni kita nak bagi lagi satu soalan. So kalau kata betul untuk soalan kedua ni, you dapat RM20. Tapi kalau salah, dia kira burn yang you dapat tadi. So you nak teruskan ataupun you nak RM10 ni je? RM10 saja. Alright, mantap. So abang ni dia dapat RM10 guys. Okay, so ni you punya. Alright, thank you. So now kita berada di S Park. So kita nak masuk dalam, kita nak terjah orang kat dalam ni. Kita nak tengok diorang ni anak jati Malaysia ke tidak. Alright, let's go. Okay guys, korang nampak ada abang kat belakang ni dengan akak tu. So kita nak try terjah dia. Kita tengok dia boleh tak jawab soalan-soalan kita. Right, let's go. Bang, assalamualaikum bang. Saya dah ke sana. Dah ke sana Gongke. Daripada Gongke. Apa boleh tahu eh, kita daripada Gongke. Oh yeah. Saya nak tanya first lah. Hari ni hari apa bang? Hari Malaysia. Hari Malaysia? Ya, betul. So abang ni dia memang anak jati Malaysia lah. Sebab tu dia tahu. Hari ni hari apa bang? Hari ni hari Sabtu. Hari Sabtu bersamaan? Itu tak tahu. Itu tak tahu. Okey, tak apa, kita terus bagi tahu. Hari ni hari Malaysia bang. Oh, hari Malaysia. Hari ni hijrah-hijrah ni. Oh tak. Okey. Oh, hari ni hari apa? Malaysia Day. Malaysia Day. Hari ni hari apa? Hari ni hari Malaysia. Hari Malaysia, mantap bang. So disebabkan hari ni hari Malaysia, kita nak buat satu game lah. Yang mana kita bagi satu soalan, kalau abang betul, kita bagi hadiah. Okay. Boleh eh? Okay, apa jawapan dia? Kita bagi soalan dulu. So soalan dia bunyi macam ni bang eh. Mic kau dah on belum? Dah. You bagi tahu I color-color bendera Malaysia and ada berapa? Putih. Okay. Red color. Red color, alright. Blue color. Blue color and then? Yellow color. Yellow color, so ada? Ada 4, mantap. So tanya abang ni dah betul untuk satu soalan. Tanya abang. Namakan negeri terkecil di Malaysia? Perlis. Abang yakin dengan jawapan abang? Yakin. Yakin eh? Alright guys, so jawapan dia adalah Perlis guys. Tanya abang. Berapa jumlah negeri di dalam Malaysia? 12. Abang yakin? Yakin. You serious? Akak pun boleh tolong. Kalau boleh tolong bagi jawapan terus. Ha. Yes. 14. Okey, abang ni dia cakap 14. Ha. Okey guys, jawapan dia memang 14 negara di Malaysia guys. Okey, nasib baik. Ada bantuan. Ha, nasib baik ada bantuan. Okey. Namakan bunga kebangsaan Malaysia. Bunga raya. Okey guys, jawapan dia betul. Bunga raya. So dekat sini tanya abang, first abang tinggal pilih je mana sampul yang abang berminat. Ada 5. Mana yang tu? Okey, abang terus buka. 3000. Abang dapat? RM20. Okey, abang boleh tunjuk kat situ. Alright, abang ni dah pun dapat RM20. Okey, abang tunjuk kat dia. Alright, tanya guys, abang ni dia dapat RM5. Okey, bos. Alright, dia boleh tunjuk sana. Okey, so bos ni dia dapat RM5. Tengok dia kata apa? Alright, abang ni dia dapat RM5. Tapi abang ni dia dah alah. So, apa ganda, apa kata kita gandakan lagi, yang mana kita bagi lagi soalan. Kalau soalan yang bagi saya bagi ni betul, dia akan jadi RM40. Tapi kalau kata soalan tu salah, I mean like jawapan abang tu salah, kita kira burn RM20 ni. Boleh? Ataupun abang nak fokus dekat RM20 je, tak nak teruskan. Fighter. Oh my god. Dia orang panggil nama game ni double or nothing. Kita cubalah. Kita cuba. So abang kita memang high risk lah, tanggung risiko lah. High risk. Alright. Saya bagi peribahasa and then abang bagi maksud dia apa? Bagai menconteng arang di muka. Maksud dia? Kita buat satu sesuatu perkara yang memalukan. Sama ada negara, keluarga. Baik. Mantap bang, itulah jawapan dia yang sebenar. So abang ni digandakan lagi menjadi RM10 guys. Tanya abang. Tanya abang. Alright, so ini adalah hadiah untuk abang ni. Terima kasih bang. Bagai isi dengan kuku. Maksud dia? Boleh tolong? Boleh tolong? Boleh tolong? Macam sahabat, baiklah. Itu hubungan sahabat. So jawapan you?
hubungan yang baiklah. Sangat baiklah. Okay guys, so jawapan dia sangat betul guys. So bos ni dia dah dah jawab dua soalan yang betul. So kita gandakan jadi RM10. Alright. So disebabkan kawan you tolong, so you hafaf lah sama you punya kawan. Alright, thank you bos. Bagai pinang dibelah dua. Maksud dia? Pasangan yang sesuai. Pasangan yang serasi lah, yang sesuai lah. Padan. Padan. So jawapan dia betul, yang mana dia punya tu sama cantik, sama badan. 80. 20? Dia jadi 40 lah. Dia jadi 40 lah. Alright, so bang, tahniah bang. Ni abang punya hadiah. Okay. Alright, mantap. Buang yang keruh, ambil yang jernih. Maksud dia? Buang yang keruh, ambil yang jernih. Buang yang buruk, ambil yang baik. Okay guys, betul. So tahniah pada abang ni, dia dah gandakan menjadi RM10. Okay, tahniah bang. Alright guys, abang ni dia nampak tau kita terjah orang tadi. So dia datang kat kita orang, dia pun nak join juga. Nak terjah balik lah orang kata. Alright bang, so sebelum tu saya nak tanya, hari ni hari apa bang? Hari Malaysia. Hari Malaysia eh? Betul. Bukan hari Sabtu eh? Bukan. Bukan, mantap. Alright, so soalan dia bunyi macam ni bang. Siapakah ketua negara Malaysia? Yang di-Pertuan Agong. Abang yakin dengan yakin, jawapan abang? Yakin. Confirm eh? Confirm. Okay guys, jawapan dia memang Agong guys. Mantap tu bang. Okay, terima kasih. Alright, okay, so dekat sini you. Dekat sini ada 5 sampul, abang tinggal pilih je. Yang tu eh. Alright, so abang boleh buka. Lepas tu abang tunjuk kat kamera berapa abang dapat. Abang ni dia dapat RM20 guys. So saya nak tanya abang, abang ada beran tak kalau ada. Kita saya ganda tak, saya nak abang ganda, nak ganda kan? Oh abang tahu lah ni kita punya game ni. Tadi saya puas hati daripada jauh. Faham. Peribahasa dia, bagai duri dalam daging. Bagai duri dalam daging. Musuh yang tak disangka-sangka. Maksudnya kita kena sentiasa berhati-hati, ada musuh dalam kehidupan kita. Duri dalam daging. Seakan-akan seperti itu lah. Mantap. Alright, so abang ni dah ganda menjadi RM40 guys. Tanya okay. Lho bang. Terbaik. Okey, memang terbaik. Barang-barang mantap. Alright, so ini hadiah untuk abang ni. Alright bang, terima kasih okay, bang. Okey, sama-sama. Apa-apa buangan, selamat Hari Malaysia bang. Okey, terima kasih banyak-banyak. Alright. InsyaAllah. So, kita ciao cari orang lain lagi. Pergi conquer. Yeah, betul. First kita nak tanya abang dulu, hari ni hari apa bang? Hari Malaysia. So abang ni jawab tadi, hari ni hari Malaysia guys. So disebabkan hari ni hari Malaysia, kita ada nak buat game lah. Yang mana kita tanya satu soalan, kalau abang jawab betul kita bagi hadiah. Namakan negeri terkecil di Malaysia. Terkecil? Haa, sangat kecil. Termasuk Borneo. Tak kisah? Haa, yang abang tahulah. Kalau bagi saya Brunei. Tak, dia dalam Malaysia je. Dalam Malaysia je. Pahang kali ya? Pahang, abang yakin ke Pahang? Ataupun kalau akak tahu, akak boleh tolong. Sing tu. Ya, betul. Oh, Pulau S. Perlis. Alright guys, so jawapan dia betul, Perlis. Alright. Apakah puncak tertinggi di Malaysia? Kota Kinabalu. So jawapan abang? Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu. Okey. So jawapan abang ni adalah tepat sekali. Jawapan dia adalah Gunung Kinabalu guys. Alright bang. So dekat tangan saya ni ada 5 sampul. So abang just tinggal pilih je. So abang pilih yang tu. Okey, abang boleh buka. Okey guys, tahniah untuk abang ni sebab abang ni dia dapat RM50. Alright. Okey, abang tunjuk kat sana abang dapat apa. Alright, abang ni dia dapat RM5 guys. So, saya bagi abang satu soalan. Kalau betul, abang akan dapat 100. Kalau salah, 50 ni burn. Ada beran ke tak? So abang fokus dekat 50 ni. Confirm tak nak gandakan dia jadi 100. Alright, abang ni dia nak 50 sahaja. So tahniah bang. Alright ngam, terima kasih bang. Apa-apa pun bang, selamat Hari Malaysia. Selamat Malaysia. Alright. Abang nak gandakan? Okay. Kita mencuba. Mantap. Itu yang kita mahu bang. Alright, so saya bagi tahu peribahasa, abang just bagi maksud dia. Okay. Bagai kacang lupakan kulit. Apa maksud dia? Bagai kacang lupakan kulit. Maksudnya macam mana nanti ya? Abang just tak kisah bagi apa-apa. Kalau saya rasa tu hampir tepat pun dikira lulus juga. Berjaya, makin berjaya. Bila dah senang lupakan diri. Lupa diri. Macam tu lah.
lebih kurang ke? Okeylah, sebenarnya dia punya abang punya jawapan tadi tu dia hampir tepat. Okay. So jawapan tepat dia adalah dia tak kenal Budi. Oh. Maksudnya saya dah bagi abang pinjam tapi abang lupakan saya macam tu je. That's why dia nama dia bagai kacang lupakan kulit. Okay. Apa pun abang ni pun dapat gandaan. Alright. Oh, so tahniah untuk abang. Ni abang punya. Alright, terima kasih sangat bang. Ya, terima kasih juga. Selamat Hari Malaysia bang eh. Selamat Hari Malaysia. Alright. So settle. Okay guys, alhamdulillah kita dah pun selesai kita punya social experiment iaitu double or nothing sempena Hari Malaysia ni. Okay, so saya bangga sangat dengan rakyat-rakyat Malaysia ni. Sebab apa? Sebab satu, diorang bagi kerjasama and then diorang sporting sangat-sangat. So, korang suka tak dengan konten-konten yang kita buat ni? Cukup je 500 like untuk video ni, kita up lagi konten-konten yang menarik untuk korang. And Syah? And korang jangan lupa subscribe channel Conquer ni. Sebab apa? Sebab kita nak buat giveaway. Orang yang ke 1000 subscribe, korang akan dapat giveaway daripada kita orang. Betul. So, jangan lupa subscribe and tekan loceng. Kasih!